Orang yang beriman, kalau benar dia cinta kepada keluarganya, dia benar dia cinta kepada keluarganya, maka dia akan mengambil berat tentang hal ini. Dusta bagi seseorang yang mengaku cinta kepada keluarga, cinta kepada istrinya. Istri pun dusta kalau mengaku cinta kepada suaminya. Ayah dusta kalau mengaku cinta kepada anaknya, kalau tidak mendorong keluarga ke arah cinta Rasulullah SAW. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bidawam mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Yang saya hormati Tuan Nazir Masjid YB yang hadir, para tetamu-tetamu hormat, ketua kampung, orang tua yang hadir, tak apa sih menyebutkan satu persatu nama-nama mereka tanpa perangkat penghormatan saya kepada setiap yang hadir. Hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, segala puji kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengumpulkan kita pada malam yang penuh dengan barakah, pada bulan yang penuh dengan barakah, yang mana bulan ini adalah merupakan bulan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana sebagai kita umat Nabi Muhammad perlu gembira menyambut bulan Maulid, bulan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda sallallahu alaihi wasallam sendiri menyambut hari kelahiran baginda. Apabila ditanya kepada Rasulullah, apakah kelebihan berpuasa pada hari Yaumul Itsnain? Kata baginda Rasulullah, dzakal yaum wulidtu fi. Pada hari tersebut aku dilahirkan. Maka Imam Ibn Hajar Al-Asqalani beliau memberitahu bahawa ini dalil bahawa menyambut kelahiran baginda Nabi Muhammad SAW sangat dianjurkan dengan cara yang benar, karena Nabi Muhammad SAW menyambut kelahirannya dengan berpuasa, mendekatkan diri kepada Allah. Maka kita berkumpul pada malam ini, kita berzikir kepada Allah, berselawat kepada Rasulullah, saling ziarah karena Allah, saling duduk karena Allah, saling bekerja sama, bergotong royong karena Allah, memberi makan karena Allah. Semuanya termasuk di dalam ajaran baginda Nabi Muhammad SAW yang dapat mendekatkan diri kita kepada Allah. Dan kita lakukan pada hari yang mulia, pada bulan yang mulia. Karena apa? Karena kita gembira menyambut kelahiran Nabi kita Muhammad SAW. Dan keadaan orang beriman perlu sentiasa gembira menyambut kelahiran baginda Rasulullah. Dengan itu orang-orang salihin, mereka tidak hanya menyambut pada bulan Maulid sahaja, tetapi setiap hari mereka menyambut Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena bagi mereka kegembiraan, anugerah yang terbesar adalah kedatangan Nabi Muhammad SAW di dalam kehidupan kita. Kita tidak akan berada di dalam agama Islam pada saat ini hadirin dan hadirat kalau bukan karena Nabi Muhammad SAW. Kita tidak akan berada di dalam keadaan beriman kepada Allah kalau bukan karena Nabi Muhammad SAW. Kita tidak akan tahu bagaimana cara mendekatkan diri kepada Allah. Wala salat, wala puasa, wala zakat, wala akhlak yang mulia, wala adab yang mulia. Semua itu datang daripada kebaikan Nabi Muhammad SAW. Ajaran baginda Nabi Muhammad SAW. Hasil penat perjuangan baginda Nabi Muhammad SAW. Yang datang ke dunia ini hadirin dan hadirat bukan nak minta harta daripada kita,
Bukan nak minta harta daripada kita. Bukan inginkan kedudukan di sisi manusia. Karena baginda Nabi Muhammad SAW telah pun mendapat kedudukan yang tinggi di sisi Allah. Bukan nak mencari siapa yang boleh cinta aku, siapa yang boleh puji aku. Nabi Muhammad tak cari pujian, tak cari nama, tak cari harta. Karena Nabi dah dipuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah menyebut di dalam Al-Quran, engkau mempunyai akhlak yang agung, akhlak yang mulia. Allah puji Nabi Muhammad SAW. Maka segala manusia yang puji Nabi Muhammad tidak akan boleh tanding dengan pujian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala sendiri terhadap Nabi Muhammad SAW. Kedudukan Nabi Muhammad SAW sudah tinggi di sisi Allah. Wa rafa'na laka dzikrak. Kami akan angkat namamu wahai Muhammad. Pada zaman Rasulullah, orang-orang Quraisy menghina Nabi Muhammad. Mali hadar Rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Ini Rasul apa ni? Makan sama macam manusia biasa, jalan di pasar sama macam manusia biasa. Terus yang mengaku dirinya Nabi, dirinya Rasul. Allah Subhanahu wa ta'ala angkat kedudukan Nabi Muhammad. Wa rafa'na laka dzikrak. Kedudukan engkau sentiasa diangkat oleh Allah wahai Muhammad. Sampai setelah 1400 tahun sampai sekarang kita masih menyambut dan menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah riwayat hadis, Jibril diutuskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk datang kepada Nabi Muhammad SAW untuk menyampaikan kepada baginda Rasulullah. Ya Rasulullah, aku dihantar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan Allah memberitahu kepada aku untuk menyampaikan kepada engkau. Mahu tak wahai Rasulullah, engkau hidup di dalam keadaan adanya jibal, adanya gunung daripada emas, min dahab. Yakun ma'aka haitsu ma kunta. Kemana sahaja kau pergi, ini jabal, ini gunung daripada emas akan sentiasa bersama dengan kau. Yakni kau akan menjadi nabi, tetap nabi, seorang rasul, tetap rasul, tetapi kau kaya. Nabi Muhammad SAW tundukkan kepalanya sebentar, dan setelah itu beliau berkata, baginda sallallahu alaihi wasallam, ya Jibril, mali oleh dunia, apa sebetulnya aku nak daripada dunia? Dunia dar. Dunia adalah suatu tempat liman la dar lahu. Tempat bagi orang yang hakikatnya tidak mempunyai tempat. Rumah bagi orang yang hakikatnya tidak mempunyai rumah. Mal liman la mala lahu. Harta yang dicari bagi orang yang hakikatnya tidak mempunyai harta. Wa qad yajma'uha man la aqla lahu. Kata Nabi Muhammad, dan ada orang-orang yang usaha nak mengumpulkan harta benda, mereka yang hakikatnya tidak mempunyai akal. Kata Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Karena Nabi Muhammad SAW mengetahui bahawa dunia ini bukan tempat kita akan berterusan hidup di atas bumi ini, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Dengan itu Nabi Muhammad SAW lebih memilih, satu hari aku makan, satu hari aku lapar. Bila ada makanan, aku bersyukur kepada Allah. Bila tidak ada makanan, aku bersabar karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Agar mempunyai sifat-sifat yang mulia di dalam hati orang yang beriman. Pengajaran kepada kita, wahai Aisyah, ada makanan tak hari ini? Kata Aisyah, tak ada makanan. Maka aku berpuasa, kata Rasulullah. Ada hari Nabi Muhammad SAW lalu, wahai Aisyah, ada makanan tak? Ada sedikit roti dan juga khal juga. Maka kata Nabi Muhammad, ni'matul idah wal khal. Nabi tak mau nak kerja. Makanan sedap tak ada. Aku ni seorang Rasul, aku ni seorang Nabi. Kata Nabi, ada cuka saja. Roti dengan cuka. Sebaik-baik lauk adalah cuka, kata Nabi Muhammad SAW. Tak menghina makanan. Ini kedudukan bagi Nabi Muhammad SAW yang begitu tinggi di sisi Allah. Yang mana kata para ulama, pilihan Nabi Muhammad nak hidup kaya ataupun miskin, itu pilihan Nabi Muhammad SAW. Rasul memilih. Bukan terpaksa hidup di dalam keadaan miskin. Karena daripada hadis ini, Allah offer kepada Nabi Muhammad SAW, mahu tak ni? Mas, berjalan sama dengan kau sentiasa, kau pergi mana kau berada dalam keadaan kaya. Kata Nabi tak mahu. Nak mengingatkan kepada kita hakikatnya umat Nabi Muhammad SAW, bahawa kehidupan ini adalah kehidupan yang sebentar. Berlalu sebulan, 2 bulan, kadang 3 bulan, mereka lihat di rumah baginda Nabi Muhammad tak pernah keluar asap. Asap masak dalam dahulu. Kalau gas tak ada.
Zaman dulu mereka bakar, itu ada warnanya, ada masak nasi kah, masak roti kah, masak daging kah. Tak ada asap apa-apa. Subhanallah, rumah Nabi Muhammad sebulan, 2 bulan, 3 bulan makan apa? Datang kepada Sayyidatina Aisyah, wahai Aisyah, aku tak nampak sebulan, 2 bulan tak pernah nampak asap keluar. Kalau kalian makan apa? Kata Sayyidatina Aisyah, kami hanya makan al-aswadain. Apa al-aswadain? Air putih dan juga makan kurma. Berbulan karena Nabi Muhammad SAW hanya makan kurma dan minum air putih. Maka jangan kita bangga, apatah lagi di akhir zaman ini. Kita pergi kedai mewah, kita ambil video bangga tunjuk. Kita tunjuk itu, kita tunjuk ini. Nabi Muhammad SAW yang telah mempunyai kedudukan di sisi Allah, tanpa perlu nak mencari perhatian wala pujian, dah diangkat namanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetap memilih kehidupan yang sederhana. Nabi kalau bersama dengan para sahabat, Nabi makan sampai kenyang. Kalau bersendirian, Nabi makan tak kenyang. Makan sedikit ala kadar untuk mencukupkan perut sahaja, untuk menguatkan tenaga badan sahaja. Karena itu hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, mari kita faham konsep kehidupan Nabi Muhammad SAW, cara berpemikiran Nabi Muhammad SAW. Sebenarnya Rasulullah SAW berjumpa kepada Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Waktu dia masih muda. Wahai anak muda, Nabi Muhammad pegang bahu dan berkata, wahai anak muda, kun fi dunya ka'annaka gharib aw 'abir sabil. Hiduplah di dunia seperti orang asing, aw 'abir sabil, atau seperti orang yang musafir. Orang asing kalau datang ke negara bukan negara dia tahu bahwa suatu hari dia akan keluar. Dia ada urusan sekejap. Orang musafir begitu. Dia tahu dia duduk sekejap, ada urusan tertentu 10 tahun, 5 tahun, 20 tahun, lepas itu dia keluar, dia akan pergi ke tempat negara ini. Orang yang tidak mempunyai akal kalau dia musafir, dia tahu dirinya musafir, dia bina istana besar-besar, dipersiapkan dan sebagainya, akhirnya dah siap semua kemewahan, lepas itu dia akan dia tinggalkan. Subhanallah. Dan Allah akan ingatkan, begitu banyak keadaan dunia ini hadirin dan hadirat, saat kita nak membina rumah yang mewah, kita usaha keluar daripada rumah nak mencari harta, nak mencari kebahagiaan dunia, rumah yang mewah, kenderaan yang mewah. Saat baru nak menikmati kenderaan yang mewah, rumah yang mewah, saat itu Allah tarik yang memilih kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa banyak yang terjadi seumpama itu hadirin dan hadirat. Allah nak mengingatkan kepada kita bahawa kehidupan orang yang beriman adalah di akhirat. Dengan itu Abdullah bin Umar apabila membesar, beliau pula mulai menasihat orang lain. Dengan berkata apa? Kata Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, "Idza asbahta, kalau dah waktu pagi, jangan tunggu sampai waktu malam. Ala tantadhir masa. Kalau dah waktu malam, jangan tunggu sampai waktu pagi. Ambil kesempatan. Sihhatuka qabla saqamik. Masih sehat, ambil kesempatan. Keluar, hadir majlis ilmu, hadir majlis zikir, lakukan kebaikan, amalan yang saleh. Jangan hanya tidur, buang masa. Jangan hanya melakukan perkara-perkara yang menjauhkan dirimu kepada Allah. Jangan melakukan perkara-perkara yang tidak membawa kebahagiaan sebenar di dalam alam barzakhmu. Wa khudh min hayatika qabla mautik. Ambil kesempatan kehidupanmu sebelum kematianmu, kata Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Ini konsep yang ada pada pemikiran sahabat berkat hasil tarbiyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita berada di akhir zaman. Akan berada di akhir zaman ini yang kita takuti hadirin dan hadirat. Anak-anak muda kita, ini generasi yang akan datang ini disebut dalam sebuah riwayat bahawa pemikiran-pemikiran orang-orang syaitan wal abalis ini akan masuk sampai ke dalam rumah kita. Al-aba wal ummahat, kata Nabi Muhammad SAW, setiap yang baru lahir itu dilahirkan di dalam keadaan fitrah. Tetapi yang membuatkan dia Yahudi ataupun Nasrani ataupun Majusi adalah kedua orang tuanya. Kata para ulama, kadang boleh jadi dia mendapat akhlak Yahudi, akhlak Nasrani. Daripada mana? Daripada hasil tarbiyah. Siapa yang bertarbiyah? Kalau zaman dahulu kita akan hantar murid ini kepada guru, murid ini kepada sana. Zaman sekarang langsung tarbiyah. Anak-anak kita dapat melalui handphone di tangan kita. Ayah Masya Allah pakai songkok haji pergi masjid, anak pergi disko, Alhamdulillah subhanahu wa ta'ala.
Ayah pergi masjid, Masya Allah. Anak buka aurat, wal'iyadzubillah. Tak pernah pun ajar. Orang tua tak pernah ajar anak-anak muda macam ni. Kenapa? Ayah tak pernah isap rokok, Masya Allah. Anak-anak ni isap rokok, isap ganja, isap dadah, segala macam. Daripada mana datang? Karena dah dapat terbiah langsung daripada tangannya. Dan ini realiti hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang beriman, kalau benar dia cinta kepada keluarganya, dia benar dia cinta kepada keluarganya, maka dia akan mengambil berat tentang hal ini. Dusta bagi seseorang yang mengaku cinta kepada keluarga, cinta kepada istrinya. Istri pun dusta kalau mengaku cinta kepada suaminya. Ayah dusta kalau mengaku cinta kepada anaknya, kalau tidak mendorong keluarga ke arah cinta Rasulullah SAW. Kalau tak dorong ke arah cinta Rasulullah, sia-sia hidup kita. Kenapa? Kenapa cinta Rasulullah secara khusus? Karena Nabi Muhammad sebut di dalam hadis, la yu'minu ahadukum, kalian tidak akan sempurna iman hatta aku, sehinggalah aku ini, kata Nabi Muhammad, lebih kau cinta daripada orang tuamu, kata Rasulullah, daripada anak-anakmu, kata Rasulullah, wan nasi ajma'in, di dalam Bukhari, kata Rasulullah, lebih kau cinta daripada seluruh manusia. Kau kena cinta aku. Tadi kita dah awal kita dah sebut, Nabi tak cari orang nak mencintai dia. Tetapi kerana Nabi tahu ada kebaikan untuk ummah apabila mencintai Nabi Muhammad SAW. Para sahabat sanggup berjuang. Salah seorang wanita yang mati syahid, Sumayyah, orang pertama wanita yang mati syahid di jalan Allah Subhanahu, sanggup berjuang. Para sahabat ada yang meninggal, ada yang kena pukul, ada yang kena siksa dan sebagainya. Perjuangan demi perjuangan. Kena hijrah keluar, tinggalkan harta, benda dan sebagainya. Apa yang menggerakkan mereka kalau bukan cinta dari Muhammad SAW? Kalau tak ada cinta dari Muhammad, mustahil mereka akan bergerak. Mereka akan menjadi orang munafik. Dengan itu Allah memberitahu di dalam Al-Quran keadaan orang munafik. Mengaku mereka Muslim, tetapi Nabi suruh berjihad dan berkata, nak keluar apa dengan musim panas? Buat apa lah bom masa kita nak keluar? Tetapi dia mengaku dirinya Muslim. Maka dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau kita cinta keluarga kita perlu mendorong keluarga kita untuk cinta Nabi Muhammad SAW. Kita renungkan di rumah kita. Bagaimana keadaan rumah kita? Adakah kita membesarkan anak-anak kita? Adakah kita saling hidup bersama pasangan kita ke arah cinta Rasulullah atau tidak? Kita tengok suami kita sholat, suami kita tak sholat, kita buat tak tahu. Istri kita sholat, istri kita tak sholat, kita buat tak tahu. Ada perasaan tergerak tak? Nak tegur istri yang tak sholat, suami yang tak sholat, ataupun dia buat tak tahu. Kalau darajat lebih tinggi, dia akan lebih kepada apa? Kepada ajaran Nabi Muhammad rahimahullah wa abdan. Kata Nabi Muhammad SAW, Allah merahmati pasangan, suami ataupun istri, bangun tahajud yang boleh dari sejenis air dibangunkan suami, bangun sholat tahajud, dia sholat tahajud dibangunkan suami, dibangun sholat tahajud dibangunkan istri. Saling mendorong untuk mencapai cinta Allah dan cinta dari Muhammad SAW. Ini yang sunnah dari Muhammad SAW. Ini kadang subhanallah, istri wa suami, ya Allah, ini projek nih, baru dapat, ini bisnis nih, ini pergi keluar, ini sholat zuhur belum, tak apalah, itu lebih penting. Sholat zuhur nanti boleh sholat. Akhirnya terlambatkan sholat zuhur, akhirnya sholat zuhur pun dah tak ada, sholat subuh pun dah tak ada. Anak-anak, ya Allah, sekolah penting nih, masa depan macam mana? Anak-anak sholat subuh tak ada. 7 tahun Nabi suruh, tak pernah suruh. 10 tahun kena dipukul sedikit supaya mereka merasai benda ini penting, tak pernah suruh. Umur 11 tahun, 12 tahun, 13 tahun, sholat subuh tak pernah dilakukan. Subhanallah. Membesar dalam keadaan tidak pernah merasai pentingnya mendekatkan diri kepada Allah, pentingnya cinta Rasulullah. Di dalam hadis, takutnya hadirin dan hadirat di akhirat nanti ada orang-orang yang nanti ditahan. Disebutkan dalam hadis bahawa ada orang yang meminta haknya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, kami menuntut hak kami, ya Allah. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, daripada siapa? Daripada orang-orang zalim. Siapa orang zalim? Orang tua kami. Jadi oleh orang tua. Kenapa? Dahulu mereka berikan kami harta, mereka berikan kami ilmu tentang dunia, nak cari dunia semua paham. Tapi mereka tak pernah ajarkan kami sholat, tak pernah mengajarkan kami dalam mendekatkan diri kepada Allah.
Kami tak rasa penting nak berdekatkan diri kepada Allah. Hidup kami kemaksiatan dan dosa dan sebagainya. Tak pernah dapat lebih apa-apa. Maka dia boleh jadi orang tuanya adalah asalnya adalah penduduk surga, sepatutnya layak masuk surga, dia masuk ke dalam api neraka waliyadzubillah disebabkan anaknya. Maka dengan itu hadirin hadirat, dusta kalau kita mengaku bila kita suami kita, isteri kita, anak kita tengok mereka tinggalkan perkara yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita buat tak tahu, itu seolah-olah kita berkata kepada mereka, aku dicinta kepada anakku, aku dicinta kepada suami aku dicinta kepada isteri aku, tapi nanti di akhirat masuklah engkau ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Cinta apa? Maka dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang akan meletakkan di dalam hati kita semangat untuk mendorong, saling mendorong ke arah kedekatan kepada Allah adalah apabila ada di dalam hati kita cinta Nabi Muhammad SAW. Kalau tak ada cinta Nabi Muhammad SAW, tidak akan ada semangat, tidak akan ada rindu, tidak akan ada cinta yang sebenar. Dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanallah, dalam sebuah hadis Nabi SAW, Rasulullah menyebutkan man sarrahu an yajida halawatul iman fi qalbihi falyuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Kata Nabi Muhammad SAW, kalau seseorang itu ingin untuk merasai kemanisan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, nak rasa kemanisan beriman, kita mungkin nak rasa makanan ini manis sedap, makanan ini sedap, minum manis sedap. Ini Nabi memberitahu ada manisan yang lebih sedap daripada makanan dan minuman. Kata Nabi Muhammad, manisan beriman, kau merasai kelazatan manisan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam mana nak dapat rasa kemanisan beriman kepada Allah? Kata Nabi Muhammad SAW, engkau cinta seseorang, tak semestinya Rasulullah, engkau cinta seseorang, tetapi tujuan kau cinta dia adalah kerana kau cinta kepada Allah dan Nabi Muhammad SAW. Kita boleh cinta suami kita, kita cinta isteri kita, kita cinta anak kita, kita cinta guru kita, kita cinta murid kita, kita cinta sesiapa pun, tapi cintalah kerana Allah dan kerana Nabi Muhammad SAW. Pure, khalis, ikhlas, suci, kita akan mulai merasai kemanisan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan itu suatu ketika ada satu orang keluar dari rumahnya nak jalan kaki jauh. Dalam riwayat hadis yang sahih, malaikat dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala tanya si fulan, wahai fulan, aku nak pergi mana? Aku nak pergi ziarah saudara aku. Nah, ini bukan keluarga dia pun, saudara aku di dalam Islam. Tujuannya apa kau nak pergi ziarah dia? Engkau ada maslahat kah? Dia pernah tolong kau sesuatu kah? Dia pernah bagi harta kah? Kata dia tidak. Hanya sahaja aku cinta dia kerana Allah Subhanahu wa taala. Kata malaikat tersebut, ketahuilah aku adalah malaikat yang dihantar oleh Allah. Bisyarah khabar gembira kepada engkau wahai fulan, bahawa Allah cinta kepada engkau seperti mana engkau cinta kepada si fulan. Engkau cinta kepada saudaramu itu kerana Allah. Semakin tinggi kecintaanmu kerana Allah terhadap orang tersebut, semakin tinggi pula cinta Allah terhadap engkau. Dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita perlu untuk saling mencintai kerana Allah Subhanahu wa taala, agar kita dapat merasai apa yang dirasai oleh orang-orang salihin. Mereka yang dah rasa kemanisan beriman, mereka dah tak pandang lagi dah dunia dan seisinya. Mereka dah tak tertarik lagi dah kepada dunia dan seisinya. Mereka boleh jadi orang kaya, tetapi kekayaan mereka tidak menggerakkan mereka nak tunjuk-tunjuk macam orang tak betul. Kekayaan mereka diletakkan di tangannya dan bukan di hatinya. Itulah keadaan orang-orang salihin. Karena apa? Mereka lebih merasai kelezatan-kelezatan yang mulia, kelezatan-kelezatan yang tinggi di sisi Allah. A'adatu li'ibadiyas salihin, Allah memberitahu di dalam hadis qudsi, aku telah persiapkan kepada hamba-hamba aku yang saleh mala ainun ra'at, mata tak pernah nampak nikmat ini. Sekarang yang mendorong masing-masing, ya Allah, kita nak berjaya hidup. Tunjuklah dari mereka kereta, rumah, apa ini kejayaan yang sebenar. Nabi Muhammad menyebut, Allah berkata, aku persiapkan kepada hamba-hamba aku yang saleh ada nikmat yang kau tak pernah nampak dengan mata. Wala udhun sami'at, telinga pun tak pernah dengar nikmat ini. Wala khatara ala qalbi bashar, hati tak pernah terlintas. Kata para ulama, nikmat ini bukan sahaja di akhirat, di dunia sebelum akhirat orang-orang salihin dah rasa. Contohnya apa? Nabi Muhammad menyebut, "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Nah, ini salah satu majlis pada malam ini. Kalau kau selalu dari taman surga, kata Nabi Muhammad, singgahlah. Taman surga, mana taman surga?
Ya Rasulullah, kami masih hidup di dunia ini. Macam mana boleh nak ada taman surga dekat atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala? Kata Rasulullah SAW, majalis zikir. Taman surga di atas muka bumi adalah majlis-majlis zikir, majlis-majlis ilmu seumpama ini. Nabi menyebut taman surga bermakna orang yang duduk di dalam taman surga kalau hatinya bersih, hatinya suci, hatinya tak ada kebencian kepada makhluk Allah, tak ada kedengkian kepada makhluk Allah, hatinya tak ada sangka buruk kepada makhluk Allah, dia akan dapat merasai nikmat yang ada di dalam surga Allah Subhanahu. Keluar daripada majlis, hatinya merasai kelezatan cinta kepada Rasulullah, kelezatan rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Bilal bin Rabah, sahabat Nabi yang terkenal. Kehidupan beliau adalah merupakan suatu contoh yang terbaik dalam bagaimana seseorang yang luar biasa cinta kepada Nabi Muhammad SAW. Beliau sampai ke tahap Nabi apabila kembali kepada Allah tak sanggup dah nak duduk di kota Madinah, duduk di kota Syam. Kenapa? Kata dia, aku teringat semua tentang Rasulullah. Tengok kanan ingat Nabi, setiap kali aku azan ingat Nabi, aku dah tak boleh hidup. Ini pecinta sejati. Sehingga dia duduk di kota Syam. Di setengah alam disebut dalam setengah riwayat bahawa dia mimpi Rasulullah SAW. Kata Rasulullah dalam mimpinya, wahai Bilal, lama tak pernah datang ziarah aku. Maka setelah itu dia pun menangis secara Madinah. Ziarah makam Nabi Muhammad SAW. Setiap daripada kita umat Nabi Muhammad mesti ada di dalam hati kita sedikit sebanyak rindu kepada Nabi Muhammad SAW. Antara kerinduan itu kuat ataupun tidak kuat. Kalau di offer daripada kita, siapa yang nak pergi kota Madinah ziarah makam Nabi, pasti setiap daripada kita ingin. Kenapa? Karena ada kerinduan di dalam hati. Karena ada cinta di dalam hati. Antara cinta itu kuat ataupun lemah saja. Bila bin Rabah di offer, pergi sampai ke kota Madinah. Sampai di depan makam Nabi, menangis-nangis di depan makam Nabi Muhammad SAW. Diminta untuk azan, tak sanggup. Kata Bilal, aku kalau azan, setelah azan aku panggil, ya Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, ni nak jumpa siapa Rasulullah? Aku tak mampu. Disuruh oleh Sayyidina Abu Bakar tak mampu, disuruh oleh Sayyidina Umar tak mampu, disuruh oleh Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, itu Nabi Muhammad SAW. Maka dia tak minat pula, itu Nabi. Azan. Sampai apabila menyebut kalimat asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, terberhenti. Orang-orang di kota Madinah itu orang-orang yang mencari siapa yang azan. Nabi Muhammad hidup semula. Menangis-nangis di kota Madinah. Hampir disebutkan lewat bahawa seluruh orang-orang di kota Madinah keluar dari rumah masing-masing menangis-nangis mendengar azan Bilal kerana tak mahu tak dengar azan Bilal. Di akhir umur Bilal bin Rabah dah nak meninggal. Wa karbah, kata istrinya, ini hari kesian Bilal. Bilal bin Rabah sakit dan nak meninggalnya berada dalam keadaan sakaratul maut. Tapi Bilal bin Rabah keadaan pecinta berbeza. Bila rasa kemanisan dan kelezatan hadirin dan hadirat, apa kata Bilal bin Rabah? Wa tarabah, ini hari kegembiraan, kata Bilal bin Rabah. Wa caugah, ini hari aku dah tak boleh tahan, rindu sangat-sangat. Kepada siapa? Kepada Muhammad dan Hizbah. Kepada Muhammad dan para sahabat dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka yang itu hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, beruntung kalau hati kita cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan itu tutup dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila seseorang datang kepada Rasulullah dan bertanya kepada Nabi Muhammad, ya Rasulullah, bila hari kiamat, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang kau telah siapkan? Aku tak ada banyak amal, tetapi aku cinta kepada Allah dan Nabi Muhammad SAW. Kata Rasulullah, kau akan diukurkan bersama siapa yang kau cinta. Kata para ulama, kalau kita beribadah depan Ka'bah sekalipun 70 tahun, kita tidak akan dibangkitkan kecuali dengan siapa yang kita cinta. Maka dengan itu beruntung kalau kita cinta Nabi Muhammad SAW. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, mari tidak kita keluar daripada majlis ini kecuali kita usaha untuk berjuang mencapai cinta Nabi Muhammad SAW. Adakan wirid setiap hari paling kurang 10 kali kita bersalawat kepada Rasulullah pada waktu pagi, 10 kali pada waktu malam kita bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW. Kalau cinta Nabi Muhammad bermakna kita akan banyak sebut Nabi Muhammad. Kita tidak akan bosan sebut nama Nabi Muhammad SAW. Adakan waktu untuk mendengar sirah Nabi. Adakan waktu untuk menghadiri majlis ilmu, majlis zikir demi nak mendekatkan diri kepada Nabi Muhammad SAW.
Kita katakan bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga berkat kita berkumpul pada malam ini. Berkat kita bergembira atas bulan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga kita nanti juga diturunkan oleh Allah kegembiraan dapat berjumpa Nabi Muhammad di akhirat insyaallah. Dapat berkumpul bersama Nabi Muhammad di akhirat insyaallah. Dapat melihat wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat insyaallah. Mendapat syafaat Nabi Muhammad di akhirat insyaallah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Mari sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita minta kepada Allah. Kita mohon kepada Allah. Allah Maha Kaya. Allah Maha Pemurah. Allah Maha Pemberi. Dan Allah suka apabila kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Cinta kepada Allah dan Rasulullah adalah pemberian. Kalau kita usaha belum tentu Allah akan bagi. Tetapi kalau kita minta dengan jujur dan ikhlas, Allah yang Maha Pemurah. Raja kalau kita tutup pintu, minta mungkin raja dunia baru. Ini raja segala raja. Allah Subhanahu wa taala. Mari kita tutup pintu sama-sama. Kita katakan kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita menyebut nama Allah dengan penuh jujur, dengan penuh ikhlas. Kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan dalam hadis qudsi bahwa ana ma'a abdi, aku bersama dengan hamba-Ku. Bila? Apabila lidahnya bergerak menyebut nama aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Maka sama-sama kita sebut nama Allah Subhanahu wa taala sambil kita bermunajat di dalam hati kita, hajat kita minta kepada Allah. Apa yang kita harapkan kita minta, karena dengan berkat majlis umpama ini ada orang yang saleh, kita bukan orang saleh. Ada orang tua yang hadir, ada orang yang salihah, ada orang yang saleh. Berkat kehadiran mereka, moga-moga doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga doa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang di sisi manusia tak dipandang, tetapi dia di sisi Allah apabila diangkat tangan saja langsung dikabulkan segala hajat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita mengambil keberkatan yang kehadiran kita pada malam ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala pandang kepada kita pada malam ini insyaallah. Sama-sama kita sebut nama Allah فقولوا جميعا يا الله يا الله يا الله الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله يا الله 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 يا الله يا الله يا الله Tuhan kami ya Allah. Oh ya Allah, Engkau yang kumpulkan kami pada malam ini ya Allah. Allah ya Allah, jika tidak Kau berikan taufik dan hidayah, niscaya kami tidak akan dapat berkumpul pada malam ini ya Allah. Engkau yang menggerakkan kami ya Allah. Engkau yang telah mengirimkan kami duduk di kawasan rumah-Mu ya Allah, di masjid ya Allah, untuk bersama-sama menyebut nama-Mu ya Allah, meminta kepada-Mu ya Allah, bersolawat kepada Nabi-Mu ya Allah. Ya Allah, pada waktu ini kami serahkan tangan mohon kepada-Mu ya Allah. Biarkan hati kami beriman kepada-Mu ya Allah. Biarkan kami yakin Kau sedang memenang kepada kami saat ini ya Allah. Kau sedang memenang kepada setiap daripada hati kami saat ini ya Allah. Jadikanlah kami orang-orang yang ikhlas ya Allah. Jangan hari Kau jadikan kami orang yang munafik ya Allah. Tukar keadaan hati kami ya Allah. Jangan setiap daripada kami ya Allah yang hadir pada malam ini, jangan satu pun daripada kami menjadi orang munafik ya Allah. Keluarkan sifat nifaq daripada hati kami ya Allah. Keluarkan sifat nifaq daripada hati kami ya Allah. Keluarkan sifat nifaq daripada hati kami ya Allah. Keluarkan segala sifat-sifat yang keji daripada hati kami ya Allah. Jangan ada dalam hati kami sifat sombong ya Allah. Jangan ada dalam hati kami sifat riya ya Allah. Jangan ada dalam hati kami sifat hasad ya Allah. Jangan ada dalam hati kami segala sifat-sifat yang keji ya Allah, yang menghalang kami untuk menerima anugerah daripada-Mu ya Allah, yang menghalang hati kami untuk cinta kepada-Mu ya Allah, yang
halang hati kami untuk cinta kepada Rasulullah. Pada malam ini kami angkat tangan dan bermohon kepada-Mu ya Allah. Bersihkanlah hati kami ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kami ya Allah. Dosa kami dan kedua orang tua kami ya Allah. Dosa hadirin dan hadirat yang hadir pada malam ini ya Allah. Kami tak tahu bila kami akan dipanggil oleh-Mu ya Allah. Kami tidak mengetahui bila ajal kami akan tiba ya Allah. Dan kami tidak mempunyai persiapan ya Allah. Kami masih banyak dosa ya Allah. Masih banyak kesalahan ya Allah. Engkau masih menutup aib kami ya Allah. Manusia tak nampak berapa banyak dosa yang pernah kami lakukan ya Allah. Tetapi Engkau mengetahui ya Allah. Pada saat ini ya Allah kami bersama-sama bertaubat kepada-Mu ya Allah. Kurniakan setiap daripada kami taubatan nasuha ya Allah. Kurniakan setiap daripada kami taubatan nasuha ya Allah. Tidak lagi mata kami melihat perkara yang haram. Tidak lagi lidah kami berkata perkataan yang haram. Tidak lagi kami mendengar perkara yang haram. Tidak lagi kami mengambil uang yang haram. Tidak lagi kami melakukan perkara-perkara yang haram. Demi agar kami dapat layak untuk berjumpa Nabi Muhammad kelak di akhirat ya Allah. Jadikan setiap daripada kami ya Allah orang-orang yang layak melihat wajah Nabi Muhammad kelak di akhirat ya Allah. Kami akan tangan mohon kepada-Mu ya Allah. Wahai Tuhan kami ya Allah. Engkau yang menyuruh kami meminta. Engkau yang menyuruh kami memohon. Engkau yang menyuruh kami berdoa meminta kepada-Mu ya Allah. Kami sedang angkat tangan mohon kepada-Mu ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, Allah, ya Allah. Lindungi kami dan keluarga kami ya Allah. Jauhkan kami daripada kemaksiatan dan dosa ya Allah. Selamatkan kami di dunia dan akhirat ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Rahman, Rahim, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahman, Rahim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kita perbaharui iman kita kepada Allah dengan berkat seperti mana hadis Nabi SAW Rasulullah menyebutkan, jadidu perbaharukanlah iman kamu biqauli la ilaha illallah, dengan memperbanyak menyebut kalimat la ilaha illallah. Abu Hurairah datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, siapakah orang yang paling gembira menerima syafaatmu kelak di akhirat? Kata Nabi Muhammad, dia yang dahulu di dunia pernah menyebut kalimat la ilaha illallah ikhlas daripada hatinya. Disebutkan dalam setengah riwayat bahawa salah seorang sahabat berkata, barang siapa yang menyebut kalimat la ilaha illallah dengan angkat suaranya dengan penuh ikhlas kepada Allah, Allah akan ampuni 4,000 daripada dosanya. Jika dia tidak mempunyai dosa, akan diampuni dosa keluarganya dan juga jiran-jirannya. Pada malam ini kita angkat tangan, sama-sama kita menyebut nama Allah Subhanahu dengan hati kita yang khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan niat semoga Allah kuatkan iman kita sehingga akhir umur kita insyaallah, dan digunakan di akhir umur kita husnul khatimah insyaallah, husnul khatimah insyaallah, husnul khatimah insyaallah, dapat menyebut kalimat tauhid dan dimasukkan surga Allah Subhanahu wa taala bighairi hisab insyaallah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
علينا نحيا وعليه نموت وعلينا نبعث إن شاء الله من آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وقوموا مجلس pada malam ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah berkati para penganggur, para yang berusaha bertugas semua, semoga dibalas segalanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para tamu-tamu yang hadir di kita dan para nazir, para orang tua kita, semoga dipanjangkan umur dan sehat wal afiat. Para asatidzah yang hadir dipanjangkan umur dan sehat wal afiat. Terus memberikan manfaat kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga masjid ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi asbab menolak segala musibah dan bala di negeri kita, di negara kita, ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين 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 يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.